Bila signage highway tu dia tak bagi tahu berapa kilometer, dia bagi tahu Kuala Lumpur je. Sekali dia pergi dia lalu yang jalan Rawang tu yang yang Bestari Jaya tu yang lalu yang lalu macam tu tu kan. Habis doa dia baca dia kata. Ha, dia nak tunjukkan kan. Habis doa baca. Sebab apa? Al-Quran inilah ha, saya kata. Kalau tidak Al-Quran ini kalau kita tak jadikan dia sebagai petunjuk hudal linnas wa bayyinatin minal huda yakni penjelasan mengenai petunjuk itu wal furqan Nanti kita akan buat al-Quran ni hanya sekadar apa? Baca bila sedih. Baca bila bulan Ramadan. Tibanya bulan Ramadan kita akan buat kumpulan-kumpulan tadarus. Ha di pejabat, di surau semua. Bukan tak bagus, bagus. Kan? Ha, tak ada masalah, cuma kena upgrade sikit nanti. Dan satu lagi baca bila ada kematian. Dan yang lagi dahsyat baca bila takut hantu. Ha, macam tadi lah kawan saya di lalu jalan tu sunyi dia takut baca habis surah dia baca kata kan? baca bila takut hantu itu yang kita buat pada al-Quran sedangkan al-Quran itu adalah hudan lenas petunjuk bagi manusia kan wa bayyinatin minal huda wal furqan so al-Quran turun dua fasa para ulama menyatakan fasa yang pertama dia turun sekaligus daripada lauh mahfuz sampai ke baitul aizah yakni di langit dunia yang disebut kalau dalam dalam ayat Quran disebut tentang lailatul qadar Lailatul Qadar dan kami menurunkannya al-Quran pada malam kemuliaan iaitu pada malam Lailatul Qadar diturunkan sekaligus daripada langit daripada Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah yakni langit dunia kemudian diturunkan secara berperingkat-peringkat daripada langit dunia dan daripada Baitul Izzah kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW secara berperingkat-peringkat berdasarkan peristiwa dan juga Aa, situasi yang berlaku itu yang panggil asbabun nuzul tu kan peristiwa dan situasi yang berlaku selama hampir 23 tahun dan wahyu yang pertama turun itu dikatakan oleh para ulama jumhur ulama mengatakan turun pada 17 Ramadan iaitu wahyu pertama ni ikra bismi rabbikal ladzi tu ada pendapat mengatakan 21 ada pendapat mengatakan 24 Ramadan tapi yang jelasnya pada bulan Ramadan lah sebab ayat Quran kata apa Syahrul Ramadan al-Lazi unzila Quran Bulan Ramadan bulan diturunkan Al-Quran. Ha, so sama ada Lailatul Qadar tu pun bulan Ramadan, 17 pun, 21 pun, 24 pun tetap Ramadan juga kan, tetap bulan Ramadan. Cuma hari ini kita di Malaysia ni memilih ha, 17 Ramadan itu sebagai hari cuti lah. Ha, sebagai hari cuti. Menarik tentang penurunan Al-Quran ni pada awalnya diturunkan kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW, Nabi hanya menghafal saja. Ha, Nabi menghafal Kemudian Nabi membacakan ayat itu kepada para sahabat untuk ditulis. Ada sahabat yang menulis dia di pelepah kurma, ditulis di kulit-kulit haiwan kan. Eh? ditulis. Kemudian bila selesai ditulis, sahabat baca, Nabi cek. Nabi semak. Ha, sahabat baca, Nabi semak sama tak? Bila sama disimpan. Begitulah sampai ha, wafatnya baginda Rasulullah SAW Kemudian ketika zaman Khalifah Abu Bakar datanglah kebimbangan kepada Sayyidina Omar yang mana Sayyidina Omar mengatakan uh, ke, apa, dia bimbang tentang uh, Al-Quran ini sebab apa? ramai yang hafiz syahid kan? ramai para hafiz ini syahid apa orang kata gugurlah dalam, dalam perang, maka dicadangkan untuk dikumpulkan semua Al-Quran itu untuk dibukukan pada awalnya Sayyidina Abu Bakar tak nak buat kerana dia merasakan tidak pernah ada arahan daripada Nabi Muhammad SAW Dan tidak pernah dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW tentang perkara tersebut Dan akhirnya beliau setuju juga untuk dibukukan kerana melihat ini adalah perkara yang baik Dan dilantiknya Zaid bin Sabit untuk mengutuai pengumpulan Al-Quran itu untuk dibukukan Maka siaplah dibukukan dipanggil Mus'haf Abu Bakar Namun apabila Islam semakin berkembang Pergi ke mana-mana negara dah kan? Kalau tidak Islam tu bermula di tanah Arab saja Kemudian dah berpen, ber, berkembang pergi ke Eropah Pergi ke apa tu Parsi Pergi ke sampai ke kita lah Nusantara ni dah berkembang Mulalah orang yang bukan Arab pun nak membaca Al-Quran kan? Orang yang bukan Arab contoh je kita lah Bagaimana nak membaca Al-Quran itu? Sebab uh, Asal al-Quran itu turun tak ada baris. Eh, tak ada baris. Tak ada tak ada baris pun. Hanya orang Arab saja yang boleh baca. Ha, eh, orang Arab saja yang boleh baca. Akhirnya datanglah uh, usaha untuk uh, meletakkan baris agar orang yang non Arab, orang yang bukan orang Arab juga boleh menyebut sebagaimana Rasulullah menyebut. Ha, uh, sebagaimana Rasulullah membacanya. Maka diletakkan baris. So, pelbagai kaedah diletak cara banyaklah version banyak versi akhirnya datang kebimbangan ke kekeliruan berlaku maka di-standardize di kan ha di standardize kan pada zaman Uthman bin Affan jadi nak Uthman bin Affan jadilah resam Uthmani yang ada pada kita hari inilah kan ha? ha jadilah resam Uthmani yang ada pada kita hari ini di-standardize kan tu benda tu so yang itulah yang kita yang hari ini ada pada kita Al-Quran bagaimana sejarah Al-Quran itu berlaku menariknya hari ini di dunia ada jutaan Ada jutaan para hafiz Katakanlah Berlaku satu keadaan Di mana segala komputer yang ada di dunia ni jam Tak boleh buka lagi Dan semua kitab-kitab telah dimusnahkan Bagaimana setiap penganut agama ni Untuk mendapat kitab dia Bagi Islam tak ada masalah Kita ada jutaan hafiz ada yang mengatakan 15 juta manusia di, di dalam dunia ni menghafal Al-Quran. Bermakna mereka boleh sit down, duduk sama-sama, menulis semula Al-Quran itu berdasarkan apa yang mereka hafal. Itu menunjukkan bagaimana Allah memelihara Al-Quran itu. Seperti mana dalam surah Al-Hijr ayat yang ke-9. Mengatakan kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kami benar-benar memeliharanya. Bagaimana Allah memelihara Al-Quran? Salah satunya mengramaikan para hafiz, Kata ulama Mulianya Al-Quran Mulianya Ramadan kerana pada bulan itu diturunkan Al-Quran Dan mulianya baginda, Muhammad, apa, baginda Nabi Muhammad SAW Kerana menerima Al-Quran Dan hebatnya Jibril itu Malaikat Jibril itu kerana Kerana Malaikat Jibril adalah orang apa Yang diperintahkan Yang di, diamanahkan untuk membawa Al-Quran Dan begitu jugalah Anak-anak kita yang menguasai Al-Quran itu Mereka adalah orang-orang yang mulia juga Sepatutnya seharusnya masing-masing di kalangan diri kita ini kena ada cita-cita. Apa cita-cita dia? Untuk me menjadi Hafiz Al-Quran. Masing-masing setiap diri sepatutnya ada cita-cita. Sebelum kita diambil Tuhan, kena ada cita-cita untuk jadi Hafiz Al-Quran. Kalau tak dapat 30 juzuk, satu juzuk pun jadilah Hafiz juga. Kan? Hafiz satu juzuk. Kan? Juzuk apa? Juzuk ammalah kan. Senang sikit, kan? Dari ha, daripada amma ya tasalun Sa tu sampailah kepada kul auz Bin nas tu ha, kita hafal tadi ada ha, lebih kurang 37 37 surah juzuk amma tu boleh hafal ha, kalau tak dapat juga satu juzuk setengah juzuk kan ha, ataupun paling tidak pun daripada wadduha walaili iza saja tu sampailah kul auz Bin nas jadi cita-cita kita lah menguasai al-Quran itu ha, sebab ganjaran yang Allah berikan menurut Rasulullah SAW Ganjaran yang diberikan kepada orang yang hafiz Al-Quran ini besar Kerana apa? Kerana usaha untuk menjadi hafiz itu sangat sangat sukar Iaitu kerana ikhlas Pertama sekali kena ikhlas Yang kedua kena berdisiplin Yang ketiga kena Kena pastikan diri di, tak terlibat dengan benda-benda larung Lalu atas dasar itulah Ganjaran yang diberinya katanya diberi Kedudukan yang tinggi dalam syurga Dan juga diberikan mahkota kepada ibu dan ayah para hafiz sebab tu hari ini ibu bapa berlumba-lumba hantar anak pergi tahfiz Al-Quran tapi kalau anak kena berdisiplin tak boleh terlibat dengan perkara-perkara lagu sebab tu ibu dan ayah pun begitu kan bukan nak anak aja ibu ayah ikut suka nak buat apa tak boleh lah sebab kita masing-masing berdoa untuk melahirkan para hafiz hafiz yang bagaimana yang kita nak Hafiz yang bukan sahaja menghafal Tapi Hafiz itu bermakna memelihara Atau menjaga dari segi bacaannya, dari segi hafazannya, dari segi kefahamannya, dari segi uh, apa? melaksanakan atau mengamalkan dan yang terakhir dari segi menyampaikan apa ajaran yang ada dalam al-Quran. Itu yang kita harapkan kan. So kalau kita tengok dalam al-Quran kata apa? al-Quran ini adalah sebuah kitab yang kami turunkan kepada kamu dan umatmu wahai Nabi Muhammad SAW kan? Kitab yang banyak faedah-faedah <coughs> Kitab yang banyak faedah-faedah dan manfaatnya Untuk mereka memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya Dan untuk orang-orang yang berakal sempurna Beringat mengambil iktibar Jadi ini Al-Quran Sepatutnya Al-Quran itu bila baca kita dapat iktibar Tapi kalau baca tak dapat iktibar maknanya tak faham lah tu kan? Bila kita baca satu ayat Ayat tu cerita pasal Fir'aun Sepatutnya selepas habis kita baca kita dapat iktibar daripada peristiwa tersebut Tapi kalau tak dapat tak faham lah tu Ha. Tapi ada lah pahala Baca Quran ni ada pahala Janganlah risau Cuma orang kata Daripada dulu sama je lah Tak pernah upgrade kan? Eh, tak pernah upgrade ha, Kalau dulu tadarus Tadarus saja lah Al-Quran ni kalau ditadarus Lama dah kita katam Tapi kalau ditadabur InsyaAllah tak pernah katam Seperti mana imam baca apa macam Seperti mana yang kita baca tadi Surah Al-Kahfi ayat yang ke-109 Menyatakan Kalau lautan itu umpama dakwat Ditulis kalimat Allah Takkan habis Walaupun ditambah lagi lautan ayat yang lain mengatakan walaupun ditambah lagi tujuh lautan takkan habis kan ha? takkan habis itu kalau ditadabur kalau ditadarus lama dah kata kan ha? sebab kalau kita tadabur kita hanya jumpa apa kalau kita hanya sorry kalau, kalau hanya ditadarus kita hanya jumpa apa kita hanya jumpa 30 juzuk 114 surah 6236 ayat ataupun hampir 78 perkataan itu yang kita jumpa kalau tak harus tapi kalau tak dabur unlimited tak tahu tak akan habis tak kan? takkan habis ilmu Allah tu takkan habis kan? sebab itu saya gambarkan seperti sebuah DVD atau VCD DVD tu atau VCD tu dia coding kosong dan satu kosong satu satu kosong kosong satu satu kosong dua nombor je yang kita panggil binary code atau dalam bahasa matematik kita panggil nombor asas dua. Apabila kita letak kepada pembaca yang betul, reader yang betul, maka keluarlah teks, warna, huruf, lagu, movie, perisian daripada VCD itu. Ini kan Al-Quran ada 28 huruf hijaiyah. Dalam alam layu tambah lagi Lam Alik dan Hamzah menjadi 30 huruf yang berulang-ulang dalam Al-Quran. Kalaulah diberi kepada pembaca yang betul, maka keluarlah sains, teknologi, kejuruteraan, matematik, hukum hakam, ekonomi, pertanian. Tapi apa yang apa yang berlaku bila MP4 diberi pada MP3? Tak keluar gambar. Kalau bernasib baik dapat dengan suara. Itulah Al-Quran yang diberi pada kita saban tahun lamanya. Tak keluar apa, keluar suara. Yang kita bertanding siapa paling sedap bacanya. Bukan apa yang ada dalam tu yang kita nak keluarkan. Sedangkan dalam Al-Quran kata apa? Ha, kitab yang banyak faedah-faedah dan manfaatnya Untuk mereka memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya Untuk orang yang berakal sempurna Beringat mengambil iktibar Ini yang sepatutnya berlaku dengan Al-Quran Hari ini kenapa anak-anak kita makin bosan dengan Al-Quran? Sebab dia tak faham ha, Sebab dia tak diperlihatkan Apa yang ada dalam Al-Quran Kita suruh dia hafal-hafal-hafal Tak salah pun Tapi kita tak upgrade kita nak duduk di takut yang sama aja. Supaya dia pun macam kita juga. Sepatutnya kalau kita sampai hafal, dia sampai faham. Dan anak akan datang sampai lagi. Macam itulah yang berlaku. Okey, kan? kalau kita tengok Al-Quran kata apa kat sini? Katakanlah wahai Muhammad, kan, Nabi Muhammad SAW, berjalanlah kamu semua di atas muka bumi dan perhatikanlah bagaimana Allah memulakan penciptaan yakni makhluknya kemudian Allah menjadikan kejadian yang akhir Sungguh Allah maha kuasa atas segala sesuatu Allah suruh kita berjalan di muka bumi Ayat Quran ni mengatakan Berjalanlah kamu di muka bumi Dan perhatikanlah bagaimana Allah memulakan penciptaan sesuatu Maknanya kalau kita tanya diri kita Berapa tahun dah kita berjalan dekat bumi ni Apa tanda-tanda kebesaran Tuhan yang kita nampak ha, Kita berjalan di bawah satu langit Yang mana langit ini berwarna biru Pernahkah kita tanya bagaimana langit itu kelihatan biru Dan kalau kita berjalan di bawah langit Kita nampak awan yang begitu berat Pernahkah kita tanya bagaimana awan yang berat itu boleh terapung? Ada orang kata kalau nampak awan itu seperti kalimat Allah, itu adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Sedangkan awan itu sendiri adalah tanda-tanda kebesaran Tuhan. Langit itu kelihatan biru, didirikan tanpa tiang, itu juga tanda-tanda kebesaran Tuhan. Tapi kita tak nampak macam tu. Ada orang nampak batu, bila pada batu tu ada kalimat Allah, maka ini adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Sedangkan batu itu sendiri tanda-tanda kebesaran Tuhan. Segala yang Allah ciptakan Sebab tu Allah kata Berjalanlah kamu di muka bumi Dan perhatikanlah bagaimana Bagaimana Allah memulakan penciptaan Bagaimana Bagaimana Orang yang nak men, Orang yang bertanya soalan bagaimana Orang itu nak belajar Kalau orang tu Orang tu tanya soalan kenapa Orang tu sebenarnya bukan nak belajar Contoh saya cakap pada anak saya Kamu kena solat Maka dia jawab Bagaimana nak solat Itu orang nak belajar betul Kamu kena solat kenapa kena solat ha, itu maksudnya ada dua makna satu dia nak tanya sebab satu lagi kenapa dia kena solat kan? macam orang tak nak solat begitu jugalah kamu kena belajar Quran bagaimana nak belajar Quran tu orang nak belajar kalau banyak tanya kenapa kenapa itu orang bukan nak belajar tu tu banyak petikai kan? banyak petikai sebab tu Allah menggunakan ayat bagaimana Allah memulakan penciptaan kan? suruh so, kita lihat perkara tersebut kan dan Allah kata lagi dalam Al-Quran kami akan perlihatkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan kami eh? di segala ufuk cakrawala dan pada diri mereka sendiri hingga jelas bagi mereka bahawa Al-Quran itu benar tidakkah cukup bahawa sesungguhnya Tuhanmu menjadi saksi atas segala sesuatu eh? surah Fusilat eh? surah Fusilat ayat yang ke-53 kat sini saya nak tunjukkan Allah akan lihatkan cakrawala hinggalah ke dalam diri kita contoh dalam diri kita seorang lelaki seorang profesor daripada Jepun buat kajian tentang atur pagi apa tu atur pagi? atur pagi ni dia buat kajian hikmah berlapar hikmah ber, berlapar apa apa bagusnya pada manusia kalau berlapar ni ha, oh, mana ada orang nak buat kajian macam tu kan orang buat kajian macam mana nak kenyang kan dia hikmah berlapar dia buat kajian dan dia pati apabila manusia ni lapar apa yang berlaku pada badan manusia ni sel-sel dia akan membuang sel-sel yang rosak kemudian akan memperbaiki sel yang tinggal di situ dipanggil auto pagi tu. Maknanya ada kelebihan, ada kebaikan berlapar ni. Alangkah terkejutnya beliau dalam ajaran Islam hikmah berlapar ini menjadi amalan wajib bagi kita setiap tahun, sebulan. Selama selama sebulan kita diwajibkan berpuasa, yang ini disuruh berlapar. Bagaimana kenapa berlapar? Perut kita ni mana pernah rehat. Jadi dengan berlapar itulah kita rehat sekejap. Bagi can dah dia rehat. Duk bergerak je makan. Ada orang sambil tengok TV pun makan kan dia tak makan time tidur je yang lain semua dia makan kan jadi kalau apa nama profesor Jepun ni bila dia buat kajian tentang atur pagi ni maka Allah kata terkejut beliau tentang hikmah berlapan dan ada seorang lelaki tentang dia buat tentang kesihatan dia kaji pasal kesihatan dan dia dapati perut manusia ni sebaik-baiknya dia kaji tentang perut perut ni karya siapa? perut karya siapa? Perut ni karya Tuhan Karya Allah Allah dia yang mencipta perut dekat kita Tapi yang menjadi bulat tu karya kita lah kan? Kalau perut tu karya Tuhan kan? Menjadi besar tu karya kita lah. Okey Balik pada ni Dia buat kajian tentang perut Dan dia dapati Perut manusia ni Sebaiknya dalam setahun Sebulan tak makan Itulah Ramadan Dan dalam seminggu Dua hari tak makan Cuma dia tak boleh direct Dia kata Dia kena alternate Dia kena selang seli itu ajaran dah ada dalam ajaran kita kan Iaitu seminggu selang seli Dua hari puasa Iaitu Isnin Khamis Dia orang panggil intermittent fasting kan? Baik untuk kesihatan Sedangkan itulah yang baik untuk Apa apa yang baik itu telah dicontohkan oleh jujurkan besar kita Nabi Muhammad SAW kan? Cuma kita ni Kata-kata yang puasa Isnin Khamis ni Bila dah masuk 40-an Kalau dia bermula dari remaja gitu Mungkin sihat Tapi sebab dia dah mula 40-an Apa sebab? Mungkin dah sebab dah sakit ataupun sebab kesedaran tapi kebanyakannya sebab dah sakit lah eh, baru dia start puasa saya dulu puasa juga lepas tu tiba-tiba kena apa kawan uh, tawan juga uh, tewas juga tu pula mula balik macam tu lah manusia kan eh, kawan pula ajak makan belanja pula tewas kan? tu sambung balik buat balik kan eh, tapi nak tunjukkan ha, puasa ni hikmah berpuasa ni baik dan itu ada dalam agama kita yakni ajaran agama kita bermakna tak ada satu pun ajaran ataupun karya Tuhan yang ada pada kita ni yang tak baik semuanya baik sebab itu dalam Al-Quran kata apa Rabbana ma khalaqta hadza batila ya Tuhan kami tiada lah engkau ciptakan semua ini semua ini termasuklah alam semesta apa saja ajaran yang ada ni tidak lah engkau ciptakan semua ini sia-sia tak ada sesuatu pun yang yang sia-sia kan kalau kita tengok kat sini pak ha. sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi <coughs> Dan pada pertukaran malam dan siang Dan pada kapal-kapal yang berlayar di laut Dengan membawa benda-benda yang bermanfaat kepada manusia Demikian juga pada air hujan yang Allah turunkan dari langit Lalu Allah hidupkan dengannya tumbuh-tumbuhan di muka bumi Sesudah matinya Serta dia biarkan padanya dari berbagai-bagai jenis binatang Demikian juga pada peredaran angin dan awan Yang tunduk kepada kuasa Allah terapung-apung di antara langit dengan bumi Sesungguhnya pada semuanya itu ada tanda-tanda yang membuktikan keesaan Allah Kekuasaannya Kebijaksanaannya Dan keluasan rahmatnya Bagi kaum yang mahu menggunakan akal fikiran Jadi orang yang mahu menggunakan akal fikiran Sebab itu apabila membaca Al-Quran itu Kita kena bukan hanya sekadar tadabur Eh bukan hanya tadarus Kita kena tadabur Teliti Apa mesej yang Allah nak sampaikan Kemudian kita kena Tafakur Fikirkan dan kemudian kita tazakur Ambil iktibar daripada keadaan tersebut Contoh dalam Al-Quran kata apa Bagaimana fikiran kamu Kalau kami jadikan malam sampai kiamat Surah Al-Qasas ayat yang ke-71 Bagaimana fikiran kamu Kalau kami jadikan malam sampai kiamat Kalau kita tak darus Kita tak faham ayat itu Tapi kalau kita tak dabur Oh kita tahu Oh rupanya Allah tanya Bagaimana fikiran kamu Kalau Allah jadikan Malam sampai kiamat apa di situ? Mesej Allah nak bagi tahu Allah suruh kita fikir. Rupanya dalam al-Quran ini banyak soalan yang menuntut kita menjawab. Tapi kenapa kita tak jawab? Sebab kita tak faham itu soalan. Macam kita masuk exam, masuk dewan exam, tak jawab soalan. Kenapa? Kenapa tak jawab soalan? Itu soalan ke? Ha, macam itulah kita tanya balik kepada orang tu. Yang tadi banyak-banyak tu soalan ke? Ha, macam itulah. Al-Quran tu banyak soalan yang menuntut untuk kita jawab. Dan kalau kita mampu jawab, barulah kita Tadabur tadi tu Kalau kita tadabur Oh kita tahu Bagaimana fikiran kamu Kalau kami jadikan malam sampai kiamat Itu tadabur dia Tak dia Jom fikir Apa berlaku Kalau malam sampai bila-bila Sains mengatakan Kalau malam sampai bila-bila Suhu bumi akan turun mendadak Apa lagi yang akan berlaku Pertama sekali Pokok akan mati Sebab pokok tak boleh buat Proses, -proses fotosintesis Sebab tak ada cahaya matahari bila pokok mati, apa yang mati pula? Haiwan yang makan pada pokok pula mati. Contohnya herbivor, lembu, kerbau mati sebab tak boleh makan tumbuh-tumbuhan. Kemudian apa yang berlaku lagi? Kita pula mati. Nak makan tumbuh-tumbuhan tak ada, nak makan haiwan ternakan pun tak ada. Kan? Bermakna kalau kalaulah berlaku siang atau malam sampai bila-bila, keadaan akan jadi masalah. Kan? Sebab itu kalau bumi ni ada siang malam sebab tu banyak sangat Al-Quran menyebut dalam Al-Quran menyebut suruh kita tengok kejadian siang malam kejadian siang malam rupanya ada banyak manfaat kat situ ada kelebihan kat situ kalau Allah buat malam saja pun masalah pada kita kalau Allah buat malam saja pun siang saja pun masalah pada kita ha, itu yang berlaku macam mana tazakurnya? Tadi tafakurnya fikir. Macam mana tazakurnya? Ambil iktibar. Rupanya oh, kejadian siang malam ni adalah satu rahmat. Maka kena syukuri. Macam mana kita bersyukur? Besar rahmat Tuhan bagi dengan ada siang malam. Bagaimana bersyukur? Solatlah lima waktu. Tanda kita sampai pada waktu subuh. Sampai kita waktu zuhur. Sampai kita asar. Sampai kita maghrib. Sampai kita isyak. Kita sedar. Kejadian ada tanda-tanda itu adalah suatu yang baik untuk kita. Maka kita sedar Kejadian siang malam itu Bukan di bawah kawalan kita Allah lah yang memberi kepada kita Dan kita ambil manfaat daripada situ Kalau tidak berlaku siang malam Masalah yang akan berlaku Macam-macam kan? masalah yang akan berlaku Dekat kita Itu contohlah kalau kita nak tadabur kan? Tadabur tentang tentang ayat quran Dan apa lagi yang kita boleh fikirkan Contohnya macam uh, <tuh> Contohnya tentang Ada satu kisah pemuda kahfi yang tidur dalam gua ha, 300 dan tambah 9 tahun dan ketika mereka tidur itu Allah kata apa dalam Al-Quran kami bolak-balikkan badan mereka ke kiri dan ke kanan cuba tanya diri kita ha, kalau tanya diri kita masa kita tidur malam tadi kita pusing kanan berapa kali kita pusing kiri berapa kali kita ingat tak tak ingat bermakna bukan kita yang buat Allah yang bolak-balikkan dan bagi kita benda tu penting ke? Penting ke malam tadi berapa kali pusing kanan? Berapa kali pusing kiri masa kita tidur? Penting ke? Tak penting pun pada kita. Tak rasa benda tu tak tak penting pun untuk kita cerita kat orang. Tak pernah lagi saya rasa kalau orang tu datang kan. Malam tadi ya. Eh, aku pusing kanan dua kali. Tak ada pun kita cerita benda tu kat orang. Sebab bagi kita benda tu tak penting. Tetapi tak penting pada kita diceritakan dalam Al-Quran. Pemuda kafir yang tidur tu Allah bolak-balikkan badan mereka ke kiri dan ke kanan. Apa sebabnya? Haa. Kalau kita tadabur Kalau tadarus Lalu begitu je lah kan? Tak faham apalah Tapi kalau kita tadabur Wah oh Allah bagi tahu Allah bolak balik kan Jom kita tengok Kita fikir pula Tafakur pula Kita tafakur pula Dari sudut sains Daripada sudut akal kita Kenapa Apa kelebihan Allah bolak balik kan Badan manusia ni Kalau dia baring dalam tempoh yang lama Kulit kita ni akan berpeluh Bila berpeluh Dia tertutup dengan lama Lama-lama dia dia akan um, berkudis eh, berkudis dan orang kata membusuk dan hampir sampai satu, sampai satu tahap kulit itu dengan cadar kati itu boleh melekat kan Pernah berlaku seorang anak, dia balik, dia tengok ayah dia terbaring. Dia upah seorang nurse. Nurse jaga ayah ayah dia. Ayah dia terbaring koma lama. Ayah dia bukan koma, ayah dia stroke lama. Tapi disebabkan, dia ingat dia dah upah nurse, dah kira selesai lah. Nurse jaga bahagian atas dia nurse mana jaga bahagian bawah kan bagi wangi atas sekali tu dia nak bawa ayah dia dia angkat ayah dia ayah dia menjerit rupanya kulit ayah dia dah melekat dengan cadar tu dah kan koyak disebabkan berpeluh lama melekat sebab tu kalau ada ibu dan ayah kita yang koma atau stroke kena angkat dia lap belakang dia tu supaya dia tak jadi rusak kulit dia sebab itu pemuda kafir yang tidur ratusan tahun itu Allah bolak-balikkan badan mereka sebab nak menjaga badan tu eh, tapi kalau kita saudara kita ataupun keluarga kita yang stroke atau koma tu kita pun kena buat perkara yang sama juga kalau tidak nanti dia melekat yang akan menyebabkan dia semakin semakin membawa kepada ajal lah bukan semakin baik eh, semakin membawa kepada ajal ha, tapi kami dalam dunia sains ha, kami dalam dunia sains kita dah ada katil lah kan ha. Tapi kita pun tak nak lah duduk atas katil tu Saya doakan Yang ada kat sini takkan duduk lah atas katil tu uh, Kejap uh, Mana darah Kita tak, tak nak lah yang ada kat sini duduk atas katil tu kan Eh, sekejap Ah, uh, ni katil dia Eh, Tengok sekejap ha, Ni katil dia Katil ni Dia ada Dia ada lubang udara tau Dia boleh dinaikkan Kemudian dia ada lekuk-lekuk Supaya Boleh kita blow angin daripada bawah Untuk jaga kulit Kan Katil ni mahal lah saya doakan yang ada di sini takkan duduk lah takkan ini, kan? Takkan duduk lah supaya kita sehat. Kan? So sebagai orang dalam bidang kejuruteraan disebut medical engineering, kan? Medical engineering kejuruteraan perubatan. Maka kita akan memikirkan lah apa jalan untuk menjaga orang-orang yang sakit koma yang kadang-kadang terbiar anak anak pun tak datang ni, kan? Nak pastikan badan dia elok. Maka kita bangunkan lah katil-katil macam ni, tilam-tilam yang macam ni supaya apa? supaya badan pesakit itu terjaga kan tetapi kos dia agak mahal lah. kan kos dia agak mahal jadi kalau tak mau kos yang mahal ni jagalah kesihatan kan jadi saya nak tunjuk di sini itu taf, tafakur dia bagaimana tazakur dia maka harus kita ingat hidup kita ni tak ada sekali pun Allah lupakan kita sampai kan kita tidur pun kita bolak-balik ke kanan ke kiri buat Allah yang buatkan kalau hari ni ada orang kata Allah tak pernah tak pernah tolong dia tu pembohong lah. Kan? Ada yang dia kata apa dia diuji susah. Dia tak tahu masa dia tidur dia bolak balik kiri kanan pun Allah yang buatkan. Kan? Kalau Allah tak nak buatkan suruh duduk diam macam tu terbaring siapa peduli dia kan. Lama-lama mati begitu je. Tapi dia balik kaki kiri ke kanan tu. Tu tazakur dia. Datang kesedaran. Bermakna hidup kita ni tak lepas daripada pandangan Tuhan. Sentiasa Allah pantau kita. Allah jaga kita. Kan? maka apa yang patut kita buat teruskanlah buat kebaikan sampaikanlah apa yang patut kita sampaikan itu yang patut berlaku kan? yang dipanggil tadabur al-Quran tafakur alam tazakur diri supaya kita ingat apa yang ada dalam al-Quran itu Allah tunjukkan dengan melihat bukti yang ada di luar dan akhirnya kita tazakur diri sebab itu dalam al-Quran bercerita tentang langit maka kita lihat langit yang ada di luar kalau kita merasakan pencipta langit itu hebat Maka sang pencipta langit itu maha hebat. Itu yang sepatutnya kita fikirkan. Baik itu saja daripada saya. Wabilahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.